Ia ialah perbuatan memberi atau menerima suapan untuk pengaruhi tindakan berkaitan terkesan rasmi. Ia boleh untuk wang, hadiah dan sebagainya. Menurut SPRM, istilah Rasuah berasal daripada perkataan bahasa Arab rasuah, bermaksud bermasuk Sokakan di Malaysia walaupun ekonomi berkembang pesat tetapi masih menjadi masalah yang serius Laporan Transparency International telah menetapkan Malaysia ke tangga 56 dalam indeks persepsi rasuah. Statistik SPRM telah menunjukkan bahawa antara 2020 hingga 2024 sebanyak 3,895 rangkapan telah dilakukan dan menjadi kes melibatkan pemberian dan penerimaan rasuah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dalam pembelingan masa saya akan teruskan pembentangan hari ini tentang dengan pembentangan tentang Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 iaitu Akta SPRM 2009 Akta 694. Berkenaan latar belakang akta sedikit sebanyak. Jadi Akta SPRM 2009 ini digubal bagi menggantikan undang-undang yang sebelumnya yang dianggap sebagai kurang berkesan. Akta ini juga memberi kuasa luas kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dalam usaha menyiasat, menangkap dan juga mendakwa individu yang terlibat dalam rasuah. Akta ini juga menekankan bahawa pentingnya dalam keperluan berintegriti dalam semua aspek pengurusan awam. Seterusnya berkenaan dengan kandungan berkenaan kandungan Akta SPRM 2009. Berdasarkan Akta SPRM 2009 Akta 694 di bawah Seksyen 16 menyatakan bahawa kesalahan memberi dan menerima suapan. Menurut Seksyen ini, mana-mana individu yang meminta menerima atau bersetuju dengan men untuk menerima suapan rasuah dalam bentuk dalam apa-apa juga bentuk sebagai dorongan untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu yang berkaitan dengan tugas rasmi adalah dianggap melakukan kesalahan. Sebagai contoh, pegawai kerajaan yang menerima wang pelicin untuk mempercepat kelulusan sebuah projek pembangunan. Seterusnya, kandungan kedua yang terdapat di dalam akhir sekali berkenaan hukuman kepada pesalah laku rasuah yang terdapat di dalam Akta 694 atau SPRM 2009. Kesalahan pertama, hukuman pertama merupakan hukuman penjara sehingga 20 tahun manakala hukuman kedua merupakan denda minimum 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut kepada nilai mana yang lebih tinggi. Jadi, uh, itu sahaja pembentangan daripada saya. Seterusnya, saya menjemput ahli kumpulan seterusnya untuk menyambung pembentangan. Komplek kami pada hari ini. Sekian terima kasih. Soeharto, bekas Presiden Indonesia, latar belakang Soeharto. Selepas kejatuhan Soekarno, Soeharto mengambil alih pemerintahan Indonesia melalui sokongan kuat dari Angkatan Tentera Nasional Indonesia dan pengaruh politik yang strategik selepas peristiwa Gerakan 30 September. Dengan sokongan ini, Soeharto menubuhkan Orde Baru, sebuah rejim yang menjanjikan kestabilan politik dan pembangunan ekonomi yang lebih baik. Ciri-ciri rejim Orde Baru. Orde Baru memberi janji dan fokus kepada pemusatan kuasa, pembangunan ekonomi melalui pelaburan asing dan pembasmian kemiskinan. Namun begitu, rejim ini dikenali dengan bersifat autoriti, pelanggaran hak asasi manusia dan amalan kerusi yang meluas, monopoli dan kronisme. Dalam usaha untuk mengukuhkan kekuasaannya, beliau membina jaringan ekonomi yang memberi manfaat kepada keluarga dan kroni rapatnya. Dalam sistem ini, kontrak kerajaan dan projek-projek utama tidak lagi diberikan berdasarkan merit atau kecekapan, sebaliknya disalurkan kepada individu tertentu yang mempunyai hubungan langsung dengan keluarga suatu Yayasan sebagai topeng rasuah. Salah satu modus operandi utama suatu ialah melalui penubusan yayasan Super Semar yang ditubuhkan dengan tujuan rasmi memberikan bantuan pendidikan kepada pelajar yang kurang mampu. Namun, Namun, siasatan mendapati bahawa dana ini telah diselewang dengan lebih daripada USD 420 juta dilaporkan disalurkan kepada perniagaan milik keluarga suatu. Lebih membimbangkan, sumber dana bagi asas-asas ini juga diperoleh melalui taktik pemasaran. Institusi negara dimanipulasi. Di bawah pemerintahan suatu, Parlimen kehilangan peranannya sebagai badan pengubal undang-undang yang mewakili rakyat dan berubah menjadi alat pengesah keputusan eksekutif. Dalam kehakiman pula, digunakan untuk menekan penentang politik dan memastikan kelangsungan kuasa rejim order baru. Kejangan suara pada 21 mei 1998 di tengah tekanan politik krisis ekonomi yang meruncing dan kehilangan sokongan daripada tentera serta golongan elit Soeharto akhirnya mengumumkan peletakan jawatannya sebagai presiden Indonesia ini menandakan berakhirnya era orde baru kita akan membincangkan tentang kes rasuah Ferdinand Marcos So, katan belakang kepimpinan beliau ialah Ferdinand Marcos Ini merupakan Presiden Filipina pada tahun 1965 hingga tahun 1986 uh, Pada tahun 1972, pemerintahan beliau berubah daripada uh, demokrasi kepada pemerintahan berasaskan undang-undang darurat Kawalan ke atas institusi pada waktu itu seperti institusi kehakiman, tentera dan media turut dilakukan Antara aset haram yang berjaya Ferdinand Marcos peroleh sepanjang zaman pemerintahan beliau ialah sebanyak 5 hingga 10 bilion US dollar dan di negara-negara yang terlibat seperti Switzerland, Australia, Cayman, Panama, Luxembourg. teknik yang beliau gunakan ialah komisi rahsia 10 hingga 15% dari pinjaman ODA Jepun. Seterusnya beliau turut menggunakan nama samaran bank seperti William Saunders dan Jane Ryan. Seterusnya beliau turut memberi sokongan kepada kontraktor daripada Amerika Syarikat dan Arab Saudi. Lain sekali beliau menggunakan peristiran undang-undang darurat bagi mendapatkan immunity seketika. Baiklah kroni dan kekayaan beliau sepanjang tempoh pemerintahan beliau ialah Herminio di sini yang mana terlibat dalam uh, aset tenaga nuklear dan komisen jutaan dolar. Pada yang sama, beliau memperoleh aset mewah seperti karya seni, monet, Van Gogh dan hartanah di New York City serta London. Seterusnya, isteri beliau, Inelda Marcos, mempunyai 3,000 pasang kasut, ratusan belian dan muzium peribadi beliau sendiri yang mempamerkan pelbagai barang-barangan mewah. Akhir sekali, kejatuhan Marcos berlaku pada Februari 1986 melalui revolusi kuasa rakyat namun beliau lari ke Hawaii membawa jongkok emas wang tunai seni permata namun begitu penubuhan PCGG pada tahun 1986 oleh Presiden Corazon Aquino bagi menangani isu ini dan membawa pulang Ferdinand Marcos ke Filipina untuk dibicarakan. Faktor yang merasuah dari aspek dalaman adalah pertama masalah integriti. Mereka lebih mementingkan kepentingan berbadi dan juga tidak cukup dalam masalah keamanan. Kedua, kelemahan accountability. Kerana tiada sikap tanggungjawab terhadap tugas rasmi dan keterusan dalam melakukan kerja. Akhir sekali, keinginan gaya hidup mewah yang kerana menjadi simbol status kejayaan dan kekuasaan. Bagi mereka, rasuah merupakan jalan pintas untuk mendapatkan sumber wang Selain itu, rasuah dalam sektor pentadbiran dipengaruhi oleh pelbagai faktor luaran berkaitan dengan keluarga, organisasi dan masyarakat. Pertamanya, kelemahan dalam pemantauan memberi ruang dan peluang kepada pegawai menyalahgunakan kuasa terutamanya apabila tiada sistem semak dan imbang yang Sebagai contoh, penurunan kuasa tanpa pengawasan oleh pegawai atasan memberi kebebasan kepada sesetengah pegawai untuk membuat keputusan tanpa perlu bertanggungjawab kepada sesiapa. Selain itu, budaya rasuah yang dianggap normal dalam sebuah jabatan menyebabkan gejala ini berluasa. Ramai terjebak kerana ingin menikmati kelebihan seperti rakan sekerja. Faktor lain termasuklah pendapatan rendah penjawab awam terutamanya di peringkat pelaksana yang tertekan dengan ekonomi semasa dan melihat rasuah sebagai jalan mudah untuk mendapat sumber pendapatan tambahan. Kelemahan pemimpin juga menyumbang kepada berlakunya rasuah dalam sektor pentadbiran apabila pemimpin gagal menunjukkan nilai integriti dan tidak tegas terhadap salah laku. Hal ini menyebabkan penjawat awam, penjawat awam akan tercenderung untuk mengabaikan kejujuran dan bertindak demi kepentingan peribadi. Akhir sekali, undang-undang yang lemah dan hukuman tidak setimpal menjadi rasuah sukar di Bantaran. Contohnya, kes Soeharto dan Marcos menunjukkan bagaimana kelemahan sistem undang-undang membolehkan pemimpin yang korup terus bebas. Kesimpulannya, rasuah bukan sahaja soal individu tetapi juga berkunci daripada sistem, budaya dan juga kepimpinan. Implikasi kepada negara. Pertama sekali, Kes rasuah boleh menyebabkan kemerosotan kepercayaan terhadap satu institusi. Keterisan dana awam, penyalahgunaan kuasa serta amalan kronizm dalam pentadbiran yang berluasa menyebabkan rakyat mempersoalkan integriti dan keterusan pentadbiran. Seterusnya, kes rasuah juga boleh menggugat kestabilan politik dan sosial negara. Contohnya, kejatuhan Filipina Suharto pada 1998 ke, uh, telah mencetus ketidakstabilan yang ketara kepada negara Indonesia. Keadaan ini membawa kepada kerusuhan awam, konflik etnik serta ketegangan sosial di pelbagai wilayah. Isu rasuah juga mengakibatkan kerosakan reputasi negara dari mata pusuk dunia. Sebagai contoh, uh, kes rasuah Filipina Marcos menyebabkan Filipina dikenali sebagai salah satu negara Kleptokrasi iaitu pemerintahan yang memakan ke, men, ataupun mencuri kekayaan negara sendiri Implikasi kepada individu Kes rasuah secara tidak langsung mengakibatkan kemiskinan dan kegiatan dalam kalangan masyarakat Apabila sumber kewangan negara disalahgunakan untuk kepentingan politik dan pentadbiran, golongan berpendapatan rendah menjadi mangsa yang paling terjejas. Dana yang sepatutnya disalurkan kepada sektor penting seperti pendidikan, kesihatan, perumahan dan kebajikan sosial telah dialihkan kepada projek-projek bersifat komersi atau terus diseleweng oleh pentadbir sendiri. Di samping itu, kes rasuah dalam pentadbiran juga menambahkan beban hidup rakyat negara tersebut. Wang yang sepatutnya digunakan untuk membina sekolah, membaki hospital awam, membiayai subsidi makanan atau menyediakan peluang pendidikan telah hilang ke dalam akaun rahsia dan pembelian uh, mewah oleh pentadbir sendiri. Akhir sekali, isu rasuah menyebabkan rakyat hilang hak dan kuasa mereka. Suara setiap individu dibisukan secara sistematik, media dikawal ketat, hanya menyerahkan propaganda kerajaan manakala mana-mana pihak yang mengkritik atau mencabar kuasa pentadbir akan dianggap sebagai ancaman yang boleh ditahan ataupun disiksa. Kemudian dengan bergerak berlangkah-langkah yang dilakukan bagi mengendong kegiatan rasuah ini Pertama sekali semua pemimpin wajiblah mengisytiharkan harta sebuah kala Dan supaya dapat menunjukkan sosial nasib ada yang Serta meningkatkan kepercayaan rakyat terhadap institusi kerajaan Taman pula yang akan berlaku adalah menggalakkan rakyat yang melakukan barang Contohnya, rakyat akan mendapat perlindungan dari akta perlindungan pembeli maklumat Dari sebuah yang ini akta 311 Ini ada sudut pandang berbeza dan berbeza, berbeza, berbeza juga pula Matras kegiatan rasuah ini melalui perintah atau lagi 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 pendidikan dan anti rasuah. Dan supaya setiap peringkat masyarakat dapat memahami serta menjiwai aktiviti dan tidak sebab baik itu maupun yang lain kesimpulannya yang telah dikincangkan faktor yang akibat terasuh beli dosa boleh dibagi dua iaitu faktor dalaman masalah integriti dan lemah atau terbukti serta faktor luaran seperti kekurangan semangat imbang permintaan untuk perkhidmatan pantas penerima membeli rasuah dan kelemahan kerusi yang berundang Sistem sertifikasi daripada Surasual dan Sertifikasi bagi Negara yang ini membuatkan tidak politik dan sosial kemahusutan kepada institusi dan kerosakan dan antarabangsa. Seorang bangsa juga menimpa pada individu seperti membuatkan kemiskinan yang tidak sama rataan nama tu memberi rakyat dan kehilangan hak dan suara rakyat Selain itu antara langkah pendengar rasuah dan dengan mewajibkan kerajaan hati dan pemimpin terusnya PS90 menggalakkan rakyat untuk melakukan kepada salah laku dengan menjamin kesempatan mereka akhir sekali kerajaan juga perlulah membantah sepertinya rasuah ini setiap dan minta ahok tak